Bagi tahun 2016-2017, soalan dia pun panjang. So, ada A, ada B. Kita jawab dahulu A. Uh, S react to form product T and V at constant temperature according to the following reaction. So, dia bagi satu saja rectum, dua produk. So, in an experiment, the data obtained was shown in table 1. So, given to you ini, concentration of S then versus time ni kat sini so using the integrated rate law method plot a graph to prove that the above reaction follows second order so bila kita pakai integrated rate law ni dia nak straight line graph Okay. So calculate the value of the rate constant, half-life and write the rate law for the reaction. So based on your graph, determine the concentration of S at 150, uh, 1,500 second. Okay, so dalam ni banyak soalan. So kita selesaikan satu-satu. Benda pertama dia nak Proof dahulu benda ni adalah second order. Dan kita guna integrated rate law. So, keluar dahulu second order punya integrated rate law. So, inilah 1 over species dia adalah S. So, kamu jangan pakai A. So, A tu adalah general. Okay, so letakkan species yang betul. Right turn kita adalah S. So, 1 over S at time minus 1 over S initial equal to KT. Okay, kemudian kita nak plot. Bila kita nak plot kita tukar kita punya equation kita supaya 1 over s at time ni menjadi y. Okey, so paksi y kita adalah 1 over st. Yang ni kt dengan 1 over initial ni saya bawa ke sini. Okey, so 1 over initial concentration kita adalah c. t saya adalah paksi x. y saya adalah paksi s. y saya adalah 1 over concentration at time. So nanti slope kita nak dapatkan untuk k. So sekarang kita pak kita plot dahulu y versus x ni. Okay, so bila kita plot sebelum kamu plot data yang diberi adalah concentration. Okay, so kamu tukar dahulu buat dahulu table baru. So time time lah. Concentration tukar kepada 1 over concentration. So, ini adalah markah. Okay, so tunjukkan bahawa kamu sudah kira 1 over concentration. So 1 bahagilah. 1 bahagi 4.5 dapatlah value-value-value ini. Okay, kemudian barulah kita plot. So saya plot tau. Bila plot maksudnya kertas graph. So ini adalah plot saya. So 1 over S versus time. Paksi Y 1 over S. Paksi X saya adalah time dan saya dapat straight line. Ok, so ini straight line saya. So, dah dapat straight line. Kita cakap lah. So, the graph of 1 over S versus time give a straight line. Thus, proof that this is second order reaction. So, siap kita punya proof. So, selesailah yang pertama proof. Okay. And then, so, minta calculate the value of rate constant. So, dia minta K. So, bila kita nak cari K, K kita kalau kamu tengok dekat sini, K kita adalah kita punya slope. So, bila kamu nak cari, kita carilah dekat slope. Okay, tengok daripada graph. So, saya buatlah dua, pot, dua point dekat sini. So, kamu kena tunjuk dekat graph. Nak menunjukkan bahawa kamu guna graph untuk cari kita punya K. So, slope kita daripada dua point ni. So, kita dapatlah slope kita 0.01 dan 0.01 ni adalah Okay, so K kita adalah 0.01 dan kita punya constant, kita mestilah ada unit. So, sorry. Okay, ingat dia adalah second order. So, bila second order, unit kita per permula per second sepatutnya. Tapi masa kita guna dalam unit minit. So, jangan tersilap per second pula, kita akan jadi per minit. Okay, so pemula peminat. Ini kita punya rate constant. Okay, dah siap rate constant. Calculation dalam graf tak ada masalah. Kita sambung pula calculation. Seterusnya, soalan tanya lagi. So, bila soalan tanya lagi, kamu pun kena jawab lagi. So, half life. So, half life okay so half life equation untuk second order half life adalah t half equal to 1 over k times dengan initial concentration okay k kita ada dah ada 1 over 0.01 kita baru dapat tadi initial initial adalah at time equal to 0 so at time equal to 0 jangan ambil yang ni kita ambil yang original 4.5 ni okay so 4.50 so dapatlah jawapan dia kita dapat 22.2 hmm, minit. Disebabkan rate constant kita dalam minit, jawapan kita pun dalam minit juga. Kalau kamu tukar semua dalam saat, kamu akan dapat saat lah. Tapi jangan menyusahkan hidup. Okay, so itu untuk half-life dan soalan minta write the rate law. So rate law kita, rate equal to K concentration kita. So concentration kita times dengan kita punya rate turn s power of 2 itu second order ataupun boleh juga yang ni so rate equal to kamu dah tahu dah kamu punya mm um, uh, apa ni k kita so 0.01 kenapa ini tak ada 0.01 times dengan concentration of s power of 2 pun boleh tapi pakai yang ni pun okey dah lah okey and then soalan minta sambung lagi determine the concentration of s at 1500 second okey pakai balik graf okey satu lagi at 100, 500 second. Kita punya graf kita dalam minit. So convert lah kepada minit. So 25 minit. So kita dapat 1 over T. Okay. So kamu kena buat macam ni lah. Line, dotted line ni. Sebab dia nak tunjuk dalam graf. So ini 1,500 uh, second kita. 25 minit. So tarik sampai kena palang. Kena kita punya line. So tarik ke tepi so kita dapatlah 0.47 tapi 0.47 ni bukan concentration itu adalah 1 over concentration Okey, so 1 over concentration kita adalah 0.47 So dia nak concentration So bila concentration 1 over je lah So kita dapat lah concentration kita At 100 and 1500 would be Mola. okay, so siaplah untuk, e. okay, okay. Bagi soalan kedua, soalan kata, in a reaction W produce X, initial rate given 2.25 times 10 power of negative 3 mol per dm cube per second when the concentration of W is 0.33. Okay, if the reaction is first order, okay, calculate the initial rate of reaction when the concentration of W is 0.85 mol per di eh, per dm cube ok so dia bagi tahu dah hin dia adalah first order so bila first order keluarkan dahulu rate equal to k constant kita dalam mereka w power of 1 lah ok so ini kita punya uh, rate law untuk first order eh, ok lepas tu dia bagi yang pertama konsentrasi yang pertama, dia bagi concentration yang kedua tapi dia tak bagi initial rate yang kedua so maksudnya kita nak kena compare lah rate 1 dengan rate 2 so compare lah rate 1 over rate 2, so dia akan jadi initial rate 1 ok kita ada 2.25 darab 10 kuasa negatif 3 darab Per dengan rate tu kita tak tahu Okay rate tu kita biar aje Equal to K kita K lah Times dengan concentration W So concentration W untuk yang first 0.33 Sorry dalam bracket biasa aje Power of 1 over K juga uh, Concentration yang kedua 0.85 Power of 1 juga Ok, so kita boleh cancel KK dekat situ and then kamu boleh selesaikan untuk dapat rate 2 equal to 5.8 times 10 power of negative 3. So unit dia ikut sama dengan unit rate yang pertama tadi ni. So mol per dm cube per second. Ini cara mudah untuk kamu tulis unit. Ok, so tulis tau unit. Kadang-kadang dia mandatory. Okay, takut terjumpa dekat kadang-kadang. Okay, next. Soalan bagi dekat kamu. Given the rate constant for the first order reaction, okay, first order reaction is 25 at eh, 25 and 35 degree Celsius. Ni, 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 ni. Okay. Determine its activation energy. So, sekarang masa untuk kita guna Arrhenius equation. So, ini adalah T1, T2, K1, K2. Kita nak guna equation ln k1 over k2 equal to EA over R times dengan 1 over T2 minus 1 over T1. So, T2 dan T1 kita mesti convert dalam unit Kelvin. So, masuk substitute value inside. So, ln 1.74 darab 10 kuasa negatif 5 over 6.61 darab 10 kuasa negatif 5. So make sure kamu masukkan yang value yang betul. EA kita tak tahu, kita nak cari R kita adalah constant. So cari dekat depan per dengan temperature yang kedua. So temperature yang kedua 308 Kelvin minus dengan temperature yang pertama 298 Kelvin. So calculate kamu akan dapat EA kamu dalam unit joule. Okey. So 101849 joule per mol. Okey. So soalan tak minta pun dalam unit kilojoule. Dia tak spesifikkan. Kamu boleh tinggalkan jawapan kamu macam tu. Kalau kamu nak convert kepada kilojoule pun tak salah. Nak tinggal macam ni pun tak salah. Okey. And then next one Soalan bagi, soalan tanya lagi, other than temperature, selain daripada temperature, discuss two factors that would affect the reaction rate. So, saya type, saya siap. So, saya malas nak menulis, banyak sangat. So, pilih dua sahaja. So, ini saya listkan semua yang lain. Okey. So, yang pertama concentration. So, as concentration increase, the frequency of effective collision increase, maka rate pun kita akan increase. So, sambunglah ya, saya terlupa. So, rate will increase. Okay, And then next one catalyst. So, catalyst will provide an alternative pathway by lowering the activation energy, E_a as a result increasing the frequency of effective collision and increasing the rate so tambahlah increasing the rate tu and then ataupun kamu nak tambah faktor yang ni pressure so as pressure apply ataupun kita reducekan volume of the container the number of molecule per unit volume increase thus the frequency of effective collision increase reaction rate increase so bila bekas kecil maksudnya molekul dalam tu akan berlanggar lebih kerap so increase lah. And then the last one, particle size, smaller particle size will have bigger surface area exposed for the reaction and lead to higher frequency of effective collision. So, reaction rate increase. Okay, pilih dua sahaja. Soalan minta dua, tak perlu nak list semua. Ini adalah semua selain daripada temperature. So, itu je lah.